Hai guys, you guys ingat lagi tak? Awal bulan Mei baru-baru ni, Vivo telah melancarkan dua model terbaru untuk V series mereka. Dua model tersebut adalah Vivo V21 dan juga V21e. Nak tahu lebih lanjut, make sure you guys watch this video sampai habis and jangan lupa untuk like and share this video. Anda bersama saya Z di DirectDMedia and let's get started. Seperti yang you guys nampak dekat sini, ada dua kotak Vivo dari V series. Di sebelah kanan I ada Vivo V21e, di sebelah kiri I ada Vivo V21 box. So today I akan unbox kedua-dua sekaligus. Let's go. Kalau you guys tengok, kedua-dua box Vivo V21 series ni memang nampak sama je dari segi design. Kedua-dua mempunyai warna kotak yang sama. Di bahagian hadapan ada tulisan nama model masing-masing, iaitu V21 dan juga Vivo V21e. If you guys perasan, dekat belah depan tulisan nama model ni ada macam huruf V, which I think represent their V series model. Dan pada bahagian belakang ni ada sedikit info mengenai V21 series dan juga variant yang I dapat untuk Vivo V21e dan juga Vivo V21 ni adalah sama, which is 8GB RAM dan juga 128GB ROM. Ok, I akan buka kotak Vivo V21e dulu. Ok, so jom kita buka. Alright, first bila you guys buka je kotak Vivo V21e, you guys akan nampak handphone Vivo V21e in diamond flare, tapi I nak tunjuk sekejap lagi, so kita tepikan dulu. Dan di sebelah bawah ni ada transparent casing. Ok, oops. Okay, transparent casing dan juga ada documentation. Okay, dan juga you guys akan dapat SIM pin ejector. So selain daripada itu, you guys juga akan dapat 33 watt Vivo flash charge 2.0 adapter. And dalam ni juga ada okay, 3.5mm earphone jack. And you guys juga akan dapat USB Type-C cable untuk charge. So ini yang you guys akan dapat dalam kotak Vivo V21e. Now let's move to the Vivo V21. Okay, so jom kita start. Kita buka Vivo V21. So as you guys open the box, you guys akan nampak Vivo V21 dekat atas sekali. Okay, dalam plastik. Okay, kita letak dekat belah tepi dulu. Kita tengok dekat dalam box V21 ni, adakah item yang dibekalkan sama dengan Vivo V21e? Jom kita tengok. Okay, dekat belah bawah ni, you guys akan dapat transparent case, which is sama juga dengan Vivo V21e. Okay, dan ada juga documentation. Okay, and tada, SIM pin ejector. Seterusnya di bahagian bawah, you guys juga akan dapat 33 watt Vivo flash charge 2.0 adapter, sama seperti Vivo V21e. And then you guys juga akan dapat USB Type-C cable. And you guys juga akan dapat 3.5mm headphone jack, sama juga macam Vivo V21e. Ini berbeza dengan Vivo V21e tadi. So dekat dalam Vivo V21 punya box ada extra satu item, which is, kita buka plastik ni, 3.5mm headphone jack to Type-C adapter. Okay, basically dalam box Vivo V21 series ni tak banyak beza, melainkan Vivo V21 dibekalkan dengan 3.5mm headphone jack to Type-C adapter. So, mesti you guys nak tahu apa yang menarik mengenai Vivo V21 series ni kan? Apa kata you guys subscribe to our channel first and hit the bell button for the latest notification video from us. So guys, inilah the Vivo V21e in diamond flare di sebelah kanan I, dan juga Vivo V21 in dust blue di sebelah kiri. Look at the colours. If you guys nak tahu, kedua-dua design adalah sama saja, cuma kedua-dua model didatangkan dengan pilihan warna yang berbeza.
Kedua-dua smartphone adalah bersaiz 6.44 inch Full HD Plus AMOLED Water Drop Screen Display. Anda dapat bayangkan dengan Full HD Plus AMOLED screen yang ada pada V21 series ni, memang enjoy kalau nak tengok movie. Satu lagi persamaan yang you guys akan dapat pada kedua-dua model ini adalah saiz megapiksel pada kamera Vivo V21 dan juga Vivo V21e. If you guys nak tahu, Vivo V21 series ni mempunyai triple rear camera iaitu 64 megapiksel main camera, 8 megapiksel wide camera dan juga 2 megapiksel macro lens. Not only that, menurut Vivo, 44 megapiksel OIS Super Night Selfie yang ada pada kamera hadapan kedua-dua Vivo V21 series ni memang perfect untuk night selfie. Betul ke? Nantikan full review daripada DirectDMedia. Untuk pengetahuan you guys, bateri yang digunakan untuk Vivo V21 series ni adalah 4000 mAh. Nampaknya Vivo masih menggunakan kapasiti bateri yang sama macam Vivo V21 series sebelum ni. I wonder why Vivo V21 series ni tak dibekalkan dengan saiz bateri yang besar sedikit. But I think it's not a big issue pun kot, since Vivo bagi 33W Vivo Flash Charge 2.0 adapter untuk kedua-dua model. Means kalau habis boleh charge dengan laju. I rasa kemungkinan besar juga saiz bateri yang ada pada Vivo V21 series ni ada kaitan dengan chipset yang digunakan pada kedua-dua model Vivo V21 dan juga Vivo V21e. If you guys perasan, based on specs yang I share mengenai Vivo V21 dan juga Vivo V21e, memang sama, tak ada beza. Cuma if you guys nak tahu perbezaan yang ketara antara kedua-dua Vivo V21 series ni adalah chipset yang digunakan. Vivo V21e menggunakan Qualcomm Snapdragon 720G, manakala Vivo V21 menggunakan MediaTek Dimensity 800U 5G. I tak nak komen banyak mengenai chipset yang digunakan, but kita tahu yang Vivo V21 mempunyai 5G tetapi tidak untuk Vivo V21e. I rasa for those yang nakkan features 5G tu boleh go for Vivo V21 since tak lama lagi Malaysia pun bakal menikmati teknologi 5G. Bukan itu saja, untuk mereka yang nakkan display yang lebih smooth, I juga saja untuk you guys memilih Vivo V21 kerana ianya mempunyai 90Hz refresh rate jika dibandingkan dengan Vivo V21e. Lagi-lagi untuk mereka yang suka scroll social media tu, I rasa Vivo V21e akan menjadi pilihan utama you guys. Secara jujurnya, dengan specs yang hampir sama untuk Vivo V21e dan juga Vivo V21, you guys tak perlu ragu-ragu untuk membuat pilihan. You guys hanya perlu spend RM1,299 untuk dapatkan Vivo V21e dan hanya perlu tambah sekitar RM300 untuk dapatkan Vivo V21 yang berharga RM1,599 untuk specs yang up sedikit daripada Vivo V21e. If you guys berminat dengan Vivo V21 series ni, you guys boleh dapatkan di mana-mana cawangan DirectD berhampiran dengan anda ataupun di website kami www.directd.com.my. Well, I think that's all from me. Stay safe, see you in the next one. Bye!